Sampai hari ini, he has proven he is the best among the all. Assalamualaikum Coach Azraiko. Waalaikumsalam. Sihat ke ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah kita dah tengok skuad kebangsaan beraksi di Piala Asia 2023 di Qatar. Sebelum kita nak minta pendapat Coach, apa kata kalau Coach kongsikan dulu pengalaman Coach ni beraksi di pentas tertinggi Piala Asia sebelum ni. Okey, pengalaman saya sebagai pemain, saya masih ingat lagi tahun 1976. Masa tu Piala Asia di Iran dan kami main di Tabriz. So di situlah satu pengalaman yang baru juga, oleh kerana masa tu saya pun masuk dalam national team tahun kedua. Dan masa tu kebetulan kita first time pergi ke Middle East, Timur Tengah. Dan pada masa tu pula saya masih ingat lagi cuaca begitu sejuk. So personally bagi saya, player baru tu keluar ke luar negara tu main dalam keadaan cuaca yang sejuk. Itu satu pengalaman yang susah dilupa. Kalau Coach tengok suasana Piala Asia dulu dengan Piala Asia sekarang, apa yang paling ketara perbezaan dia Coach? Okey, suasana dia dulu dengan sekarang meriah dengan orang publicity, media dan juga orang kata bola sepak moden berlainan, totally berlainan. Dan sebagai boleh katakan orang arif dalam bola sepak kebangsaan, boleh tak Coach kongsikan apa yang Coach lihat pencapaian skuad kebangsaan kita setakat 3 peluang yang dah dilalui ni, kalau kita boleh rumuskan secara ringkas Coach? Okey. Seluruhannya walaupun kita tak layak ke group of 16 dan sebagainya, 3 game saya tengok semua live, first game, second game dan bagi saya satu pengalaman setelah kita buat persiapan untuk menghadapi orang kata Piala Asia kali ini, dan kemasukan pemain-pemain baru dalam skuad, di mana Coach Kim Panggon try dia punya best masukkan players ni dan sebagainya. Dan di situ juga kita kalau tengok biasalah bola sepak terkini di Malaysia ni banyak penggeritik dan sebagainya, mempertikai kenapa coach bawa players ni, kenapa tak panggil players ni dan sebagainya. Tapi saya tertarik dengan komen-komen Kim Panggon, sentiasa dia open dan dia jelaskan kenapa dia ambil players, keterangan dia secara terperinci. Dia ambil sesuatu players tu dia ada sebab-sebab tertentu dan sebagainya. And then saya tertarik oleh kerana cara dia explain dan cara dia communicate dengan fan, apa perancangan dia dan sebagainya. Dan walaupun kita tak layak, personally bagi saya rasa banyak benda kita belajar, terutama pada head coach Kim Panggon. Sudah tentunya satu pengalaman yang begitu berharga untuk dia, di mana dia prepare first game. Kita tengok players seolah-olah gugup oleh kerana satu pentas yang begitu besar untuk ada setengah pemain, gugup, kita kalah dengan jaringan yang besar. And then game kedua pula apabila main dengan Bahrain, saya tengok kita seimbang, terutamanya first half. Tapi itulah masih lagi saya kadang ada setengah media masa interview saya kata apa gunanya ada VAR. Oleh kerana masa tu bagi saya replay tu bola memang kena tangan dan players kita memang claim kan. Dan bagi saya tak salah seandainya kalau pengadil tu pergi tengok di VAR tu nak pastikan dia tak layan di situ. Kalau bagi saya kita dapat penalti tu, kita dah leading dalam keadaan tu. Kurang lepas game tu, lepas late goal tu kita masih lagi seri. So di situ semangat lain sikit. Dan sudah tentulah kritik dan sebagainya kita kena terima macam mana dia orang kritik oleh kenapa masuk isu pada second half dan sebagainya. Bagi saya, kalau saya sendiri jurulatih pun sebagai Kim Panggon, dia keluarkan Syamil Kuti oleh kerana Syamil Kuti dah kena yellow card yang pertama, supaya second half dia tak mau ada disudahi dengan kita main 10 orang oleh kerana keadaan Syamil Kuti yang menerima kad kuning yang kedua nanti. So bagi dia pengalaman dia masukkan Inso kat situ. Dan bagi dia mungkin
dia pun tak pernah tengok instrumen sebanyak tu dalam national team. Kali ni dia panggil, dan mungkin info-info yang dia terima daripada assistant coach dia, mungkin daripada technical team lain yang bagi tahu that bagi saya memang di JDT Inso is a very good defensive midfielder, ball winner, agresif dan sebagainya. Bagi dia pemain ni sesuai untuk ambil tempat Syamil Kuti. So bola sepak kadang-kadang dalam padang mungkin bagi saya Inso lama tak main, dia hilang touch sikit dan sebagainya. Tu di situlah. Dan punca last goal pula dalam celah-celah kaki tu kan, itu that is football lah. Dan seluruhannya apabila kita tengok kritik demi kritik, ada setengah terus buang Kim Panggon, sack lah dan sebagainya. Bagi saya it's too harsh to make a decision. Kadang-kadang kita kena pandang apa yang Kim Panggon buat untuk bola sepak Malaysia kita. Kita kena ingat sebelum dia masuk main kita punya ranking berapa, dan hari ni kita punya ranking berapa, kita kena tahu. And then last game pula main dengan Korea, sama juga media telefon saya, macam mana coach last game ni, adakah kita nak kena whitewash, kita nak kena belasah dan sebagainya. Bagi saya kalah menang itu lain cerita. Yang paling penting sekali kita main demi lencana di dada, dan penting sekali kita main demi maruah negara. Bagi saya bola sepak kita maruah kita. Dan alhamdulillah apa yang dipamerkan oleh pemain pada malam itu satu benda yang menakjubkan saya sendiri, ceri beluma. Kita tengok semangat perjuangan budak-budak kan, boleh menitih air mata. So satu persembahan yang orang kata, kita tengok Kim Panggon punya reaksi lepas Faizal Halim skor tu, tengok dia punya seronok, macam mana dia lari, dia macam ni. And then apabila lepas game kita tengok semangat, and then the bonding among the players, communication among coaches dengan ni, kita tengok kita tak nampak lagi lah ladies. Setelah saya jadi jurulatih dan banyak jurulatih yang membawa pasukan kebangsaan, kita tak tampak suasana jenis macam tu. Dia lain pada yang lain. And then di antaranya pula kalau kita tengok penyokong dengan wang poket sendiri pergi di Qatar ni, ada setengahnya gunungnya Joy Moto. You bayangkan tu yang dikatakan ekor harimau Melaya. Memang kita salute. Bagi diri saya daripada dulu, masa saya bawa harimau muda dulu, memang penumbuhan ultras apa semua, saya memang very close dengan dia orang. Kita tahu apa perjuangan mereka demi maruah bola sepak kita. So kita tengok apa yang berlaku. And then yang paling saya rasa best sekali last post game interview, apabila ada reporter tanya Kim Panggon macam mana you motivate players di dressing room dan sebagainya, dan jawapan dia tu, itu di situ kita respect. Sebagai satu jurulatih, you berani. I was wearing the suit because that may be my last. Bagi dia, kita ambil tim tu, kita kena berani. You must be ready to face the music. You must be ready to feel the sacking and everything. Tapi bagi saya, kalau kita sack dia memang rugi sangat-sangat. Ini satu karakter. Jadi kalau kita tengok Kapten Korea kata apa? Satu advantage untuk Malaysia dapat dia kan, dia banyak benda yang dia boleh buat. Saya rasa untuk emas nanti ni sudah tentunya lepas 3 game di Piala ASEAN ini, sudah tentu banyak benda yang dia belajar. Sudah tentunya macam selalu kalau media interview, dia kata I would like to know my player by player. They must be good in their own way dan sebagainya. So di sinilah lepas 3 game tu sudah tentu dia dah dapat dah siapa orang yang quality, yang perlu betul, yang boleh main. And then di antaranya pemain Sabah tu, center back tu kan, dalam liga ada setengah a few game friendly apa semua tak perform, kutu hantam, tapi tengok
dalam kali ni menyanyi macam mana dia perform. So benda-benda that is where apabila kita jangan oleh kerana players tu tak boleh perform, kita tak bagi dia peluang, kita kena bagi dia peluang, and then how they come back, itu penting. Dengan semangat juang yang tinggi player-player ni, saya ada tengok group of these players ni memang they play as a team. Di antaranya pula naturalisasi baru Paulo Jose yang Morales punya gol tu tengok. So benda-benda macam ni orang kata dia menambah baikkan nilai-nilai dalam tim kita. So Kim Bangkong pun dalam proses membentuk dia punya best 11 lah. Sampai sekarang tu dia masih lagi eksperimen. You have to, because we have big pool of players, you kena bagi dia peluang. Dan kadang-kadang lagi chemistry among the players pun penting juga. So di situlah bagi saya, walaupun kita tak qualified, bagi saya saya menaruh harapan. Saya rasa ada sinar di hujung terowong. Okay coach, kalau coach tengok 3 perlawanan tu, macam mana coach melihat sebenarnya tahap kemampuan kita untuk bersaing dengan pasukan-pasukan di ranking lebih tinggi di peringkat Asia ni coach? Ramai yang beranggapan macam kita lambat panas. Perlawanan pertama keputusan agak mengecewakan, tapi perlawanan kedua kita nyaris comeback. Kalau tak ada isu VAR tu mungkin kita dapat seri, and last kita buktikan dengan pasukan ranking yang jauh lebih tinggi kita dapat kutip mata coach. Tahap kita coach di mana? Di situlah is an eye opener. Masing-masing kata okey, ini bukan kita punya level. Bukannya, tapi seandainya kalau secara taktikal, secara strategi, susunan coach pada kita ambil game by game, kita jangan pukul seluruhannya. Preparation game by game, dia punya line up, dia punya formasi dan sebagainya, it changes every now and then. Tapi dalam keadaan penting tu kita nak tengok semangat juang yang the last game dengan Korea tu. Kalau kita boleh saing dengan satu pasukan level dunia ke-23 ranking tu menang, we have already proven that we can do it. Yakinnya kita boleh, itu penting. And kalau kita tengok ada individual yang outstanding juga, macam stand out masa berlawan Korea, Daniel Ting, macam mana dia boleh control Son Heung-min. Yes. And macam tadi coach cakap Dominic Tan yang sebelum ni kena kecam tapi dia solid dekat defend. Faizal Halim juga. Macam mana coach melihat karakter pemain-pemain ni untuk bangkit selepas kena kecaman teruk dari perlawanan pertama tu coach? Sudah tentu saya rasa dalam tim tu head coach sudah tentu masa briefing and then motivate, and then dengan sudah tentu dia punya coaching staff dan sebagainya. I think the team work together as a team very well. Kita boleh nampak perubahan, and then game by game, and then kita ranking demi ranking kita improve. Di sana kita tengok ada orang kata positive sign lah, tanda-tanda positif dalam bola sepak kita. And kalau coach boleh bagi pendapat coach juga, next selepas ni, lepas mereka dah selesai AFC Cup, kita harapkan pasukan Malaysia akan jadi regular penyertaan selepas ni di Piala Asia untuk sampai ke tahap masuk dan jadi mungkin round kedua ke quarter final. Apa lagi yang kita perlu buat coach? Itu harapan saya actually. Kita nak tengok bola sepak kita sampai ke tahap tu lah. Sekurang-kurangnya every now and then kita nak tengok improve dan munculnya play-play baru, dan kita nak, yang paling penting sekali itu performance kita. So yang paling penting sekali di pihak FAM pun betul-betul kena orang kata titik beratkan tentang development. Kita nak tengok young players dalam kita punya Liga Super naik menyerlah. Mungkin coach lebih terbuka untuk serapkan lebih banyak pemain-pemain yang akan beraksi dekat Qatar bawah 23 nanti dalam skuad senior. Maksudnya dah ada nafas baru pada skuad utama negara. Ya, bagi saya harapan. Itu satu harapan. Saya pun nak tengok play-play baru. Apabila boleh perform di level tu, sudah tentunya Kim Panggon akan masuk dia dalam skuad senior dan sebagainya. Kita nak tengok kemunculan yang play, macam tengok generasi sekarang, tim sekarang, national team sekarang tu, Arif, Faizal, even Akhyar, apa semua ni, Syapawi, dia orang this best ni kita nak tengok. So kuno-kunonya budak di yang Kuzin kononnya nak balik lah sekarang ni mungkin kita boleh dapat a few more young talent players coming in. Dan memang coach terbuka untuk play-play yang berpangkalan di luar. Yes. Kalau mereka boleh perform, apa salahnya?
Ada isu juga yang macam selepas perlawanan tu, macam Datuk Lim Tiong Kim nyatakan mungkin kita boleh berpaksi semula kepada pemain tempatan daripada mengharapkan naturalisasi baru-baru yang kita nak ambil. Coach cenderung ke mana, Coach? Bagi saya tak salah guna player naturalisasi, tapi dengan syarat kita nak quality, bukan quantity. Itu penting. Rata-rata dalam dunia bola sepak, kalau kita tengok di Perancis World Champion, sama je. Tapi yang paling penting bagi kita ni, bola sepak baru nak bangun, dan kita bukan satu negara yang kaya dalam bola sepak, tapi kita nak tengok kemunculan pemain naturalisasi dalam skuad ni sudah tentunya dia akan jejaskan peluang-peluang pemain tempatan untuk naik. Tapi kalau seandainya kita ada kualiti yang terbaik untuk membantu orang kata pemain-pemain tempatan untuk membantu skuad kebangsaan, apa salahnya? Okay, Coach, selain daripada Malaysia, kita tengok juga pasukan Asia Tenggara, Thailand dan Indonesia layak ke peringkat seterusnya. Vietnam juga bagi saingannya hebat lawan Jepun walaupun dia tak ada poin langsung. Malaysia sendiri dapat kejutkan Korea. So keseluruhan bola sepak di Asia Tenggara sekarang tengah berada di momentum terbaik. Kau setuju? Ya, saya setuju. Kita nak tengok kalau dekat sekarang ni kan di ASEAN selain pada Malaysia, kita tengok Thailand, Vietnam, Indonesia, 4 tim ni dah orang kata ada tanda-tanda peningkatan dan sebagainya, bukan macam dulu tim belasahan. Sekurang walaupun dia tak qualified macam Vietnam, a very good fight dan sebagainya. Kita sendiri, kita bukan main dengan tim-tim biasa. Vietnam pun dengan Jepun, kita dengan orang kata Korea. So di situlah kita nak tengok di masa yang akan datang 4 tim ni di ASEAN ni menjadikan satu kuasa, satu regular team dalam Piala Asia ni. Coach, yang terakhir Coach, kalau Coach tak kisah, boleh tak Coach namakan satu player yang Coach rasa man of the tournament untuk Malaysia? Man of the tournament, saya rasa defender untuk kali ni daripada Sabah tu, Dominic Tan. Wow. Ya. So far bagi I, all the 3 matches he played to certain level. Kalau antara department striker, midfield, defense, yang mana sebenarnya kita perlu beri penekanan lebih, Coach? Strike force kita, selain pada Arif dengan Faizal, kita kena cari satu betul-betul pure striker, pure number 9 yang betul-betul boleh menyengat, boleh hold sebagai target man dan penyudah. Sebab posisi tu dipenuhi oleh pemain import, jadi memang kita terhad lah. Yang kita ada Darren Lock, and ramai yang rindukan Syafiq Ahmad juga, Coach. Yes, di antaranya. Apa yang kita boleh buat untuk tambahkan? Mungkin di bulan Mac masih lagi ada masa, mungkin setelah banyak komen-komen dan sebagainya, mungkin Kim Panggon akan panggil Syafiq untuk join dalam latihan pusat dan tengok dalam dia punya development. Okay, Coach, terima kasih. Last yang paling last, betul-betul last. Coach, sebagai orang yang dihormati, mungkin Coach orang yang paling tepat juga untuk mungkin bagi nasihat atau pesanan kepada fan yang agak vokal, agak kritikal ketika perlawanan pertama yang kalah tu, sampai ada yang terus Kim Panggon out padahal ada lagi 2 game. Coach mungkin boleh bagi pesanan sikit. Bagi saya, orang kata Rome was not built in a day, tapi kehadiran Kim Panggon tu masa awal-awal tu memang tanda-tanda tanya lah. Kalau kita tengok dia punya background di Hong Kong, apa dia buat dan sebagainya, banyak yang tak berapa yakin. Tapi saya personally, saya study juga dia punya background dan masa di Korea as a player, and then benda-benda dia punya poin-poin yang baik tu bersama dengan tim dan sebagainya. Di situ saya tengok dia ni sesuai dengan dalam national team kita. So di antaranya satu masa tu saya tawarkan diri untuk jadi dia punya assistant coach, di antaranya. Dan kebetulan saya punya ni harapan terhadap dia punya ni datang ke Malaysia ni, kita nampak alhamdulillah sampai hari ni kita tengok sikit demi sikit dia improvekan kita punya ranking. Di situ kita dah nampak dah. Kalau kita
few years back kita masih 154, 15 kita sampai ni, dan kebetulan pula kali ni walaupun kita tak qualify, kita nampak kebangkitan dan kita boleh sekurang-kurang boleh saing, especially bagi saya tu second game tu dengan Bahrain. Saya rasa kita boleh menang. We had the chances in the first half dan sebagainya. So benda-benda ni lah positif. Tak boleh lah kita kata bawa main satu coach tu kita dandan menang piala. Kita kena akui level of bola sepak kita, dan bola sepak kita pun sebagai ex-player dan sebagai coach development kita tu memang kita kena mantapkan lagi untuk produce a better player and a better level of football. Itu penting lah. So nak kritik tu kita kena tengok hari ni kita berada di mana, kan. It's not fair lah bagi dia banyak benda dia dah buat, dan saya respect dia. Masa interview tu kan, I'm ready to go, dia tak ada masalah. Tapi bagi saya rasa dia dah buat terbaik. Kalau di antara national coaches main Mat Saleh lah mana pun, he is sampai hari ni he has proven he is the best among the all. Dalam dan luar padang kan? Yes. So terima kasih coach kerana sudi bersama kami di Harimau Malaya. Selalu sedia kalau kita panggil, selalu kalau kita nak jumpa sentiasa okey. Terima kasih banyak coach. Kalau ada masa tak ada masalah. Semoga coach pun sihat selalu coach. Alhamdulillah.